Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa pagi hari Isnin dan juga hari Selasa. Okey, seterusnya ialah modul ke-9 iaitu berkaitan dengan construction resource management. This is construction resource management ini sebenarnya adalah satu big topic di mana nanti the next modul tu adalah pecahan kepada resource management on material management, planning equipment management dan juga labor management. Jadi yang ini adalah pengenalan kepada apa yang dikatakan construction resource management, di mana ia meliputi kepada scheduling dan juga labeling. So sedikit pemahaman tentang apa dia dikatakan secara keseluruhannya adalah resource management, construction resource management, di mana dimerangkumi kepada proses-proses yang dilaksanakan oleh kontraktor dalam construction management. Okey, nanti slide by slide nanti kita akan nampaklah ya, dia punya flow of construction, the involvement of the construction resource management dalam construction management. Sebelum kita meneruskan kepada slide-slide yang seterusnya ialah kita perlu memahami apa yang dikatakan resource management. Yeah, definition of the resource management adalah merupakan proses, is the process of planning the resources necessary to meet the objective of the project and to satisfy the client's requirement. Okay, basically construction resources involve with the material, labor and the plan and equipment. Okay, sebut saja resource management memang melibatkan kepada tiga perkara utama ni lah, iaitu material, labor and plan and equipment. Okay, so apa yang dikatakan tadi, resource management is a process of planning of the resources, di mana kontraktor perlu merancang pembahagian ataupun allocation of the resources, berapa dia punya quantity, berapa dia punya dan juga apakah quality yang perlu diletakkan bagi setiap aktiviti-aktiviti yang terdapat dalam construction ataupun bagi sesebuah projek. So itu adalah disebut sebagai process of resource management, ya. Okay. Next, main resources in construction that need to be managed by the contractor. Okay, if you still remember that this diagram, memang dah kenal dah kan? This is a part of the construction management. So, di sinilah yang diletakkan construction resource management. Okay, di mana kontraktor perlu melalui 4 fasa di sini, iaitu menguruskan bahan, menguruskan ataupun bertanggungjawab pada pihak ketiga, okay, responsible kepada untuk mencapai project objective ataupun project success of the project factors, dan juga pihak-pihak yang ataupun sundries ataupun aktiviti-aktiviti sundries termasuklah administration dan juga kerja-kerja pre-construction. Okay, so kalau kita tengok di sini, labor dalam resources tu dipecahkan kepada 5: labor, material, staff, plant and also the subcontractors. Okay, kalau you tengok di bahagian sini, ya, yeah, kalau saya dah pecahkan di sini, material resource management, plant and equipment resource management and the human atau labor resource management. Okay. Resources management, human resource management. Okay, yang ini nanti the next slide, the next lecture ni akan fokus kepada material, plan equipment dan human ataupun labor resource management. Jadi, okay, iaitu berkaitan dengan labor, staff, administration and also for the subcontractor. Okay, so clear ya? Aims of resources management, iaitu kita optimiskan allocation yang ada. Okay, so kita, kalau kita ada labor 10, so kita akan menggunakan ke 10-10 labor ni semaksimum yang boleh, sebanyak kerja yang boleh dengan kos yang minimum, sebaik-baiknya lah. Okay, itu yang dikatakan manage resources cost. And then we need to balance internal also and external resources. Okay, nak identify material yang sedia ada dengan material yang kita perlu ambil daripada luar.
Itu contoh material ataupun labor. Okay, then aims untuk resource management juga also untuk develop staff capabilities. Okay, ini termasuklah bukan kata staff administration sahaja tetapi termasuk labor dan juga untuk subcontractors, especially for the domestic subcontractors lah. And also kita juga resource management juga bertujuan untuk allocate staff to work according to their skills, yeah, supaya tidak ada pembaziran lah di sini. Okay, then provide staff with interesting and challenging works, and lebih mudah untuk diaturkan. Okay, so material, labor dan juga plant equipment, kalau ikutkan dari segi material, apa yang kita akan buat ialah accurately determine the resources required in terms of quality and also the quantity. So we determine dia punya quantity berapa yang kita nak digunakan dan jenis berdasarkan kepada specification lah, quality of the material. So this is we call the resource management. Another one is for labor. Okay, so kita determine the total number of labor, jenis yang nak digunakan dan juga skill ataupun ni jenis kerja yang perlu dilaksanakan dan juga skill yang ada pada setiap labor ataupun staff administration juga, ya, termasuklah. Seterusnya ialah plant and equipment. So kita determine the total number and types of plant and equipment including the operators untuk menggerakkan plant and equipment ini. So inilah dia nanti, kita akan masuk detail lah setiap satu ni. So secara keseluruhannya adalah resource management bagi ketiga-tiga jenis resources. Next one, a benefit of a good resource management. Okay, so kalau tengok di sini, deliver more construction project with the same or fewer resources, di mana dia menggunakan labor ataupun material, especially labor lah dan juga plant and equipment, sebab material ni memang tak boleh lah kan, berbeza. So they deliver more construction project with the same or fewer resources. Dia boleh digunakan dalam banyak lah, ya, banyak category of activities of construction. Okay, then the next one ialah kalau dia membuat a good resource management, so dia boleh increase resources utilization, penggunaan secara semaksimum yang boleh lah. Maksudnya apa yang ada tu dia gunakan sepenuhnya. Okay, then deliver more construction projects to schedule. Ini maksudnya more construction project to schedule ni maksudnya lebih sistematik lah dia punya kaedah, apa nama ni, menguruskan segala bahan binaan, labor dan juga plan equipment dengan lebih sistematik. Next one, kalau mempunyai good resource management tu menunjukkan bahawa dapat reduce uncertainty staff and labor shuttling. Maksudnya kalau mungkin berlebihan ni tak sesuai ke, okay? So kita dapat mengurangkan keadaan itulah. And then understand strategic delivery capability, okay? Lebih memudahkan untuk kita memahami ataupun kaedah-kaedah yang lebih bagus, ya, untuk manage the resources. And good resource management juga dapat menentukan skill dan juga resource shortfalls lebih awal. Maksudnya apa yang kita kurang, mungkin kita perlukan seorang operator ataupun seorang labor yang skill, jadi kita boleh dapatkan ataupun identifikan dengan lebih awal lah. So ini adalah menunjukkan kepada what is the benefit of the good resource management. I hope that you are familiar with this one. Daripada rasanya masa start dengan planning teknik lagi, kita dah familiar dengan method statement. Daripada method statement, selepas itu dibuat scheduling dan juga labeling. But dalam tempoh scheduling dan juga labeling ni sebenarnya adalah proses the planning teknik lah ada di sini. Planning teknik ada di sini, okay, dan dia merangkumi juga kepada, melibatkan juga kepada scheduling. Okay, dan juga back to the, nanti bila buat labeling, back to balik kepada nama preparation berkaitan dengan planning technique balik, time planning technique. Okay, so this a method statement. Apakah yang dikatakan method statement tu? Method statement is a description of how the work will be carried out safely. Okay, the documents are usually used for higher risk work to provide information to employees about how the work should be done and the precaution needed. Ini dia related tu dengan health and safety. Method statement ni sebenarnya banyak.
Dia sebenarnya adalah relate tu dengan the scope of work. Kalau katakan setiap aktiviti tu perlu ada method statement, so dia akan buat untuk method statement bagi aktiviti tersebut. Ataupun memang berdasarkan kepada projek, so dia perlu membuat, kontraktor perlu membuat method statement dalam bentuk laporan dan dihantar kepada pihak klien ya, yeah, untuk di di approve ataupun disemak oleh konsultan dan juga klien self. Okay, so this is a method statement. So dalam method statement itu, kepentingan yang kita sebut sebagai method statement sebenarnya adalah the matrix. Okay, the matrix of method statement, di mana di dalam matrix tersebut ataupun di dalam method statement report itu terdapat detail of pembahagian ataupun allocation of resources sebenarnya. Sebab kita nak kaitkan dengan scheduling dan juga leveling. Okay. Scheduling pula ialah resource scheduling refers to the set of actions and methodology used by the contractor to efficiently assign the resources they have to jobs, tasks or projects they need to complete and schedule start and end dates for each task or project based on the resource availability. Okay, so scheduling sebenarnya dia rentetan daripada time planning technique. Lepas kita buat time planning technique, kita dah identify dia punya low period of the activity ataupun the construction. Okay, so daripada situ kita dah identify that the dalam matrix dah nyatakan tadi apa dia, banyak mana dia punya quantity of the material dan juga quality dia, dan plan equipment yang nak digunakan dan juga berapa labor yang nak digunakan. So itu kita sebut sebagai scheduling, sebab kita akan plotkan time tadi, activity, time dengan resources yang kita dah apa nama determine dalam method statement matrix. Okay, after that, selepas kita okay, at the end of this slide nanti akan ada contoh yang saya akan bagi, di mana contoh itu yang menunjukkan di antara perbezaan di antara apa nama preparation of precedent diagram. Okay, iaitu daripada hasil daripada method statement, relate daripada method statement, kita dapat time, completion dan kita allocatekan resources dan kenapa kita kena buat leveling. Okay, so leveling tu apa? A technique which start and finish date adjusted based on resources limitation. Ini nanti nampak eh, bila tengok latihan tu boleh faham lah, with the goal of balancing demand for resources with the available supply. So macam saya cakap, contohnya kita ada, contohnya kontraktor tu dia ada limit dia sampai 10 saja labor. Jadi dia kena adjust the situation itu supaya 10 labor tu digunakan dengan optimum ataupun optimizekan secara balance, okay, bersesuaian dengan kerja dan juga kos yang perlu dibayar kepada labor. Okay. Method statement. Okay. Method statement tu apa? A document that give a specific instruction on how to perform a work related task. Okay, scope of work sebenarnya dia terdapat detail dalam tu. Okay, method statement is submitted by the contractor to the consultant at the beginning of the project for approval. Okay, ini sebut dah tadi. In many project, it must be submitted a few weeks before the contractor start the activity on site. Yes, it's very clear lah. And derived mainly from the construction plan. Then the method statement encompasses the following. Okay, apa yang ada dalam method statement tu sebenarnya adalah the purpose, the scope of work, references, definition and also the who is the responsibility and also the metrics ataupun pembahagian allocation of the resources. Okay. Ini contoh method statement report. Okay, yang ada dalam tu, kalau dia tengok di sini, dia akan mula macam ni lah. Statement of the construction services, ini berdasarkan kepada kerja lah. Okay, ada by phase, ada juga yang buat by phase of the method statement, ada yang buat by activity. Okay, so ni contoh. Ini matrix, this is a very important for the contractor to do the next step dalam resource management. Okay, so kalau tak ada matrix, method statement ini, susah jugalah kita nak identify, nak determine dan juga nak allocate the resources berkaitan dengan activity, related to the activity dan juga the duration di sini contoh. Yeah. So, ni cost, okay, dan juga berapa labor. Contoh ni labor lah. Okay. This is the method statement.
Okay, scheduling ataupun allocation of resources. Okay, project scheduling is the act of constructing a timetable for each project activity and present of resources with limited availability. Okay, so there are three possible schedule that can be constructed. Okay, ada jenisnya ialah infeasible schedule, feasible or heuristic schedule dan juga optimal schedule. Seboleh-bolehnya, sebaik-baiknya kontraktor kalau dia dapat optimal schedule itu, kira kalau sekali dia buat tu dapat optimal schedule tu kira bagus lah. Okay, kalau dia dah buat tu dia dapat heuristic ataupun feasible tu kira dah bagus. Alright, jadi isunya di sini kalau bila dia buat dia dapat dalam bentuk graf dia akan nampak infeasible schedule. Di mana schedule with a resource conflict. So apa yang dikatakan resource conflict ini, inilah nampak di sini. Okay, so this is the optimum line yang kontraktor boleh approach. Okay, nanti tunjuk tengok pada at the end of the slide, nanti you tengok pada contoh yang saya tunjukkan, nanti boleh faham lah apa yang dikatakan optimum ini, apa yang dikatakan resource conflict ini. Then this is that we call the nice one, optimal schedule. Okay, but heuristic optimal schedule ni, kalau you tengok antara optimal schedule dengan heuristic schedule. Okay, so dia optimal, kalau nampak dia kontraktor kata resource yang digunakan adalah sebanyak 5 unit. Okay, so semua pakai 5 unit. Ini pun 5 unit. Ini pun level dia sampai 5 unit. Okay, ini aktiviti 1, 2, 3, 4, 5 lah. Okay, so kalau kita tengok the completion dia yang dalam bagi heuristik ini 19. Okay, pada hari ke-19 semua kerja ni settle lah. Okay, then manakala kalau kita tengok optimal, selalunya optimal ini dia relate dengan project crashing kalau kita boleh buat. Di mana kita reducekan dia dapat serendah completion yang boleh dapat lah. So we call as the optimal schedule. Okay, ha, optimal schedule. Alright. So sebab baiknya kalau boleh dapat optimal schedule tu memang bagus lah. Ataupun dalam situasi biasa, feasible tu pun dah enough, good enough. Yang jadi isu ni kalau di sini resource, ada resource conflict, ada lebihan, di mana sepatutnya yang ini boleh dimasukkan di dalam yang kosong-kosong ni. Okay, scheduling ni pun memang kita, kalau tengok daripada nota saya ni memang tak berapa nampak lah eh. Tapi saya prefer lagi that you tengok pada contoh yang saya bagi. So scheduling ni sebenarnya dibuat, dilaksanakan, di mana dia tujuan untuk allocate the resources, hasil daripada ataupun rentetan daripada selesainya precedent diagram. So dalam precedent diagram itu kita dah identify completion period dan kita dah ada normal duration dan sampai kita ke dapat completion period. Okay, so dah ada itu the aspect of time dan juga kita ada aspect of activity. Tetapi seterusnya kita perlu nyatakan juga as a contractor perlu masukkan resources. Okay, itu yang dikatakan nak allocate resources tu. Okay, ini kita nampak resources ni maksudnya bukan dalam jadual ini merangkumi ketiga-tiga resources, tak. Maybe satu ni adalah untuk labor, satu untuk plan and equipment, satu untuk apa nama tadi yang labor. Okay, labor, material dan labor beza-beza lah ketiga-tiganya. So inilah dia nanti dalam bentuk graf. Kita pun takkan nampak nanti eh. Okay. Next one, the last one dalam resource management ialah kontraktor belum melaksanakan labelling. Okay, apa significant of labelling? Resource labelling helps the contractors to make use of the available resources to the maximum. Macam saya cakap tadi, kalau dia ada 10, dia akan pastikan 10 tu digunakan semaksimum yang boleh, seoptimum yang boleh. Okay, dan dalam masa yang sama, reduce wastage of resources. Kalau ada lebihan, so di mana sepatutnya diletakkan? Ini supaya untuk mengurangkan kos yang tak sepatutnya dibayar kepada kontraktor. Contohnya, kita perlukan 10 sahaja tapi sebenarnya kita ada 12 kontraktor. Ha, jadi kita ada extra 2 labor. Okay, kontraktor pula, labor. Jadi bila ada labor lebih 2 ni, jadi kita membayar dengan sia-sia. Jadi inilah tujuan kita buat leveling. Okay, so the main objective is to smooth resources requirements by shifting slack jobs beyond periods of peak requirements. Okay, so ada yang lopong-lopong tu kita boleh masukkan. Di mana tadi katakan ada 12, jadi kita nak pakai the maximum,
Sebenarnya kita perlukan 10 saja, tapi sebab kita ada 12, jadi yang 2 lagi tu maybe kita boleh masuk kat bahagian lain yang ada mungkin gunakan period yang lama tetapi labor yang sikit. Jadi antara perkara begitulah. Okay, and then the aim to reflect reality, improve efficiency, modify activity with available floats and also the activity crashing. Okay, don't worry sebab nanti bila tengok pada latihan contoh yang saya tunjuk nanti, hopefully that you can faham lah ya. Ini lagi satu ialah contoh scheduling dan juga labeling. Okay, ni daripada precedent diagram ataupun UA, then this is actually the scheduling dan juga labeling. Okay, this is a scheduling dan juga labeling. Alright, so sekarang ni beri tumpuan kepada the next one ialah yang saya bagi dalam bentuk contoh. Okay, untuk lebih memahami apa yang dikatakan resource scheduling dan juga resource labeling. Okay, saya rasa saya tunjukkan sikit di antara mungkin sedikit pemahaman yang boleh menunjukkan bahawa apa yang dikatakan resource scheduling dan juga resource labeling, perbezaan di antara kedua-duanya. Okay, so as yang kita dah belajar sebelum-sebelum ni dalam planning teknik, time planning teknik, di mana kita membuat precedent diagram. So precedent diagram asalnya datang daripada di mana allocation of time frame ataupun duration kita dapati daripada matrix of method statement. Okay, so di dalam tu pun ada juga dinyatakan resource seperti labor, material, plant and equipment. Jadi sekarang ni kalau dari segi lecturenya memang sebersikit kita faham, tetapi mungkin dengan kaedah menunjukkan contoh-contoh ni akan lebih mudah difahami perbezaan di antara scheduling dan juga labeling. Okay, so kita mulakan pada peringkat kita akan mulakan ikut step dia. Bagi mudah difahami ialah kita kena identify dahulu berapakah completion period. So daripada completion period itu barulah kita akan allocatekan resources, the next step. Yang berkaitan dengan modul 9 ini. Okay, so jadi saya bagi contoh di sini, katakan aktiviti A ialah durasinya 3. Okay, so di sini kita terus letakkan sebab ni proses kepada resource scheduling. Jadi kita terus identify sebenarnya dalam table, tapi kita boleh letakkan di sini. Contohnya, contoh yang resources yang kita gunakan ialah labor. Iaitu katakan pada aktiviti A kita perlukan satu orang untuk satu hari. Okay, so katakan A, alright, B dan C adalah bergantung kepada aktiviti A. Okay, itu contoh. Saya tak kira semua. Saya nak tunjuk contoh pemahaman saja. Sebab yang ini pun semua dah tahu dah macam mana nak buat precedent diagram. Okay, so katakan aktiviti B, aktiviti C. Okay, so aktiviti B, saya bagi contoh katakan 2 hari, 2 hari duration, dan dia punya labor yang kita allocatekan ialah pada aktiviti B hanya seorang untuk sehari. Okay, seorang untuk sehari. Dan manakala C, 3 hari, okay, kita memerlukan juga seorang untuk satu hari. Dan aktiviti yang terakhir, kebergantungannya ialah daripada aktiviti B dan C, S, B dan C. Jadi kita akan ada aktiviti D here, dan ini adalah yang terakhir lah, ya, bagi simple saja. So aktiviti D katakan 1 hari, labor yang diperlukan ialah 2 hari untuk per day. Okay, so jadi okay, yang ni sebenarnya 2 hari ya. Okay, katakan kita letak 2 hari, sehari, satu labor, 2 labor, 2 labor dan 1 labor. Okay, ini adalah dia punya duration. Jadi kita kena kira juga. Okay, saya gariskan dulu. Okay, jadi untuk dapatkan completion period bagi aktiviti A to D, okay, kita nak identify berapa, barulah kita boleh buat kepada scheduling. Okay, alright, so katakan start daripada kosong. Jadi di sini 3, 3, 3,
5, 6, 6 dan 7. That means saya tak payahlah tulis letter start ni. Alright, so jadi kita perlukan total completion bagi aktiviti A to D ialah 7 days. Alright, now barulah daripada sini kita dah dapat, then kita nak allocatekan resources kepada completion ataupun aktiviti yang kita ada ni lah. Okay, contoh yang kita buat adalah labor. Jadi sekarang ni adalah resource scheduling. Okay, so macam mana kita tengok ya, resource scheduling saya pecahkan untuk nak identify ketiga-tiga perbezaan dia. Okay, ini done. Okay, so sekarang kita buat untuk resource scheduling. Jadi sekarang ni resource scheduling ialah kita buatkan dalam bentuk table. A, B, C and D. Okay, so kita ada 4 aktiviti. Okay. D, this is a total labor. Alright. So kita ada berapa hari sini? Kita gunakan 7 hari. Jadi kita perlukan 7 lah. Okay. Day 1, day 2, day 3. Kosong tak payah buat ya. Kita assume as a day 1, day 2, day 3. 4, 5, 6, dan yang terakhir 7. 4, 5, 6, 7. Yeah, sama dengan hari ke-7. Jadi sekarang aktiviti A yang ini, dan kita akan letakkan label lah. Okay. So aktiviti dan label. Okay. Jadi sini label. Jadi kita tengok aktiviti A. Aktiviti A 3 hari. Alright. Bermula daripada hari pertama lah. Kita kira sebagai kosong ni sebagai hari pertama. 1 label untuk setiap hari. Jadi kita akan letak 1, 2, 3. So kita allocatekan resources mengikut duration yang ada. Yang ni kita kata allocate tadi, scheduling tadi. Dan bila kita pergi kepada aktiviti B, bermula pada earlier startnya adalah hari ketiga. That means di sinilah selepas A. Jadi dia memerlukan 2 labor. 2, 2. Berapa hari? Duration 2 hari. C sama juga dengan B pada hari ketiga, tetapi dia perlukan 3 hari. 1 labor, 1 labor, 1 labor, 3 hari. Dan yang terakhir ialah D, 1 labor. Okey. Dan 2 labor. Alright. 2 labor, 1 hari. Okey. So kita totalkan pada total labor pada aktiviti hari yang pertama kita perlukan, kita hanya ada seorang. Hari kedua kita seorang, hari ketiga seorang. Manakala bila masuk hari keempat kita perlukan 3 labor, 3 labor dan juga 1 labor dan 2 labor. Okey. So ini adalah scheduling yang kita buat. Maksudnya kita resource ini kita dah plotkan bersama dengan diagram yang kita dapat daripada total day lah, activity dan juga completion period. So kita dah allocate labor di sini berdasarkan kepada method statement ya, bilangan-bilangan ini yang kita dapat daripada method statement. So dalam resource scheduling, after kita buat ini, kita nak nampak lebih untuk dapatkan optimum graph ya. So kita kena buat dalam bentuk graph. Jadi sekarang bentuk graph yang exist ini ialah label. Okey, label kita tengok maksimum ialah 3. Jadi kita boleh letak 1, 2, 3. Yang ini D. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, ni ada ke-7. 1, 2, dan 3. Okey, ni kita nak buat scheduling lah. Okey, so sekarang ni untuk day 1, 1. Okey. Day 1 sampai day 3,
satu. Jadi kita buat teruslah. Satu. Okey. Then hari keempat kita ada 3 label. Okey, hari keempat kita ada 3 label dan sama juga sampai hari ke 5. Okey. Alright. Yang 1 dan 2. Okey. So sekarang kita dah siap apa nama ni schedule lah dalam bentuk graf. Ini dalam bentuk table dan ini dalam bentuk graf dan kita boleh nampak. Dan di sini kontraktor boleh limitkan, nyatakan bahawa optimum, the optimum labor per day adalah 2 labor per day. Okey. So daripada sini kita akan nampak ya. Maksudnya di sini adalah yang optimum. Okey, ni kontraktor yang akan tentukanlah. Okey, untuk dia aspect of a cost and value for activities ataupun value for the project. Jadi dia akan hadkan bahawa 2 labor adalah lebih apa nama memberi dari aspect of benefit ya kepada projek tersebutlah dengan menetapkan bahawa 2 labor sahaja satu hari kita gunakan untuk optimum penggunaan labor dan juga cost. Jadi sekarang yang kita nampak di sini ialah this is we call as a resource conflict. Okay, so bila ada resource conflict, yang inilah yang kita perlu buat leveling. Okay, the next one ialah kita perlu buat this is actually the leveling. Jadi kita macam mana kita nak memastikan bahawa resource conflict kita tadi ni berada dalam lingkungan ini. Tidak lebih daripada kita pastikan bahawa 2 orang dan dalam masa yang sama kita tak nak kacau untuk apa period. Boleh sebenarnya dan itu yang kita ada buat juga project crashing dan sebagainya. Tapi kita bagi contoh yang ini tak nak usik 7 hari itu tetapi kita nak kurangkan konflik pada labor di hari ketiga dan hari keempat. Okay, hari 1, 2, hari keempat dan hari kelima. Hari keempat dan hari kelima di mana kita nak pastikan kita akan dapat optimum. So macam mana kita nak buat? Jadi kita buat lagi sekali table. Okay, yang ini disebut sebagai yang ketiga ialah resource leveling. Okay, ini sebahagian daripada resource leveling untuk inilah. Iaitu kita pastikan dia dapat antara 2 ni optimum ya. Okay, kita buat balik table. Yang sama. Okay. Table yang sama. Di sini peranan construction manager lah untuk menentukan macam mana dia nak gunakan level of labor labor yang paling optimum. Okay. So kita buat sama jugalah tadi 7 6 5 4 3 2. Okay. Sedih. 1 2 3 4 5 6 7. Total labor. Ini akan berubah nanti bila kita buat leveling. Okay. So sekarang ni A, B, C dan D. Okay. Jadi sekarang ni kita tengok. Saya nyatakan di sini contohnya katakan A ini adalah critical. A critical, C critical, D critical. Okay, so jadi we assume that this one is a critical, critical. Untuk buat leveling, okay, dia terbalik dengan project crashing ya. Okay, untuk buat leveling, kita kena pilih aktiviti yang mempunyai float yang banyak, yang ada total float dia, ada figure dia. Okay, di sini kalau kita kira sebab saya ni kita tahu bila dia critical dia ni kosong, ni kosong, ni kosong. Jadi B ini adalah aktiviti yang tidak critical. Jadi bila aktiviti yang tidak critical kita can
move ataupun ubahkan scheduling dia ataupun label tadi di mana-mana sahaja yang bersesuaian, sebab dia tidak mengganggu kepada aktiviti yang kritikal. Dan dalam masa yang sama, kita tak nak tukarlah, tak nak ubah daripada 7 hari ni. Okey, so sekarang ni kita allocatekan yang dua-dua ini kepada, okey, kita maintain ini satu, satu, satu. Dan yang aktiviti B, aktiviti ini kritikal, kritikal, kritikal. Jadi kita takkan usik. Jadi kita akan letak balik satu, ini tak ada. Satu, satu, satu. Dan hujung sekali ialah dua. Okay. So B ini tidak kritikal kebetulan. Jadi kita jadikan dia bermula daripada sama dengan start to start. Okay. Satu, dua, tiga, empat. Kita akan gunakan itu. Alright, nanti kita tengok table kalau kita buat balik precedent diagram ya. Okay, so sekarang ni kalau kita jadikan dia dalam bentuk graph. Okay. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu, dua, tiga. Okay, so hari pertama total 2, 2, 2, 2, 1, 1, 2. Okay, so kita boleh nampak kan? Di mana kita dah set kan, kita nak optimum 2 label sehari. Jadi kita kena make sure that dalam process of labeling, kita pastikan that everything is total label tu tidak lebih, supaya kita dapat the maximum ataupun the optimum level yang paling bagus lah. Okay, untuk apa kos dan sebagainya. Okay, so jadi sekarang ni kita dapat 2, 2, 2, 2 sampai hari keempat. Okay, the next one 1, 1, 2. Okay, so this is we call as optimal schedule. It's very good lah. Kita boleh buat macam tu. Dan berbalik kepada diagram. Apabila kita tukar, diagram ini pun nanti akan bertukar because kita nak tengok macam mana dia jadi. Okay. So sekarang ni, katakanlah kita based on lepas kita buat scheduling dan kita back to the precedent diagram. So activity A kita akan jadi A 0 3 3. Tadi kita ubah activity B tadi. Okay, activity B. Activity B kita dah tukar 4 label. Jadi tadi ni label sama juga 1 per day. Yang ini pun daripada 2 tadi kita divide by kepada jadikan 1. Total 4 juga. Alright. Okay, total 4 juga. Jadi sekarang ni alright. So kita nampak dia bermula daripada hari yang sama dengan A. Jadi kita akan jadi start to start lah. Jadi start to start untuk aktiviti B, sebab dia tidak effect sebab dia adalah bukan critical, jadi dia kosong di sini. Aktiviti B tadi duration dia 2. Okay. Bertukar jadi 4 lah. Okay, so duration dia dah jadi 4. Okay, tadi kita 2. Alright, asalnya 2 dan kita dah pecahkan. Kita nak label tu setiap seorang tu akan bekerja pada setiap hari. Dan kita jadikan dia 4 hari untuk aktiviti B. So, di sini akan jadi 4. Okay. Dan ni dah tak ada ya. Okay. So, C. C tak ada, tak ada effect apa-apa. Jadi, kita maintain label sama juga sehari per day. C, yang ini duration tidak berubah 3, jadi yang ini 3, 6.
Dan sekarang ni untuk D, kita tengok ada effect tak dia punya completion. Okay, so sekarang ni yang ini pun daripada D, C pun, D pun daripada C. Okay, so 4 dengan 6, jadi kita akan letak di sini 6 lah. So refo tengok 6, dan kita perlu satu hari, jadi 6 jadi 7. Okay, so masih maintain. Okay, cuma dia punya resource location tu ataupun allocation of label tu untuk activity B ni, kita dah levelkan dia supaya jadi optimum pada 2. Okay, nampak? So itulah perbezaan di antara kita buat dari aspect of time planning technique itu. Okay, yang daripada yang kita gunakan person diagram, AOA dan sebagainya, kita identify the day, and after that kita akan buat resource scheduling. Okay, the resource scheduling ni maksudnya material, labor dan juga plant equipment yang mana kita dah letakkan, contractor dah letakkan di dalam matrix of method statement, dan di situ kita gunakan untuk buat scheduling. Okay, dalam bentuk ini dan juga dalam bentuk apa, this one lah. Okay, so setiap contractor tu dia mesti akan letakkan the, sebab ini disebut sebagai resource conflict, maksudnya ada labor conflict di sini, jadi kita nak kurangkan, nak optimumkan penggunaan labor daripada 3 ini jadikan kepada 2 bagi semua aktiviti. Okay, jadi apa yang perlu dibuat ialah kita levelkan dia, resource leveling. Ya, ini disebut resource leveling. So kita levelkan dia tanpa mengganggu critical activity. So kita cuma akan mengganggu activity yang tidak critical, because remember that total float yang kita dapat, kalau ada total float di sini, that mean kita boleh usik dia tanpa mengganggu completion period. Okay, alright. Okay, itu saja. Harap faham apa yang dikatakan perbezaan di antara daripada method statement, planning technique dan sebagainya. Dan kita akan buat sekarang ni pada modul yang ke-9 ialah scheduling dan juga leveling. Okay, smoothing pula, dia ada satu lagi smoothing. Smoothing ini adalah sekiranya katakan yang ini smoothing ini, nampak tak di bahagian ini? Okay, nampak ada lacking sikit kan? Jadi yang ini sebenarnya kita nak pastikan mungkin ini, yang ini ni, dua ni ke diturunkan ke sini. So kita pastikan bahawa sampai level katakan 2, jadikan 1.5 adalah nampak lebih smoothing. Nampaknya lebih lancar lah dia punya pergerakan, bagi kita bagi sama rata ataupun dia akan naik macam tu. Itu smoothing. Okay, itu sahaja bagi modul 9. Hopefully that you can understand. Minggu depan barulah kita masuk kepada detail, iaitu resource management, iaitu saya fokus dulu pada material and material management. Okay, pada material management. Dan terima kasih kerana mendengar apa lecture 9 ini, iaitu berkaitan dengan resources management. Terima kasih. Assalamualaikum.